tiga. Satu hasil tanaman dia. Satu per tiga aku makan. Satu per tiga lil fuqara wal masakin. Sedekah. Satu per tiga lagi naruduhu ilal ardi, kita jadikan benih. Kata dia orang yang dengar nama tadi, Masya Allah, dengan sebab ini malaikat pilih tempatmu turun awan, turun hujan. Kita kata Masya Allah, tabarakallah. Baiklah para jemaah sekalian, kita pergi kepada wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatih, dan bertasbih guruh serta memujinya, dan demikian pula malaikat-malaikat kerana takut kepada Allah. Masya Allah. Yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Hey, malaikat yang bertasbih memuji Allah Ta'ala, membersihkan Allah Ta'ala daripada segala sifat kekurangan, daripada sifat tak baik, orang yang duk kata ke Tuhan macam-macam, maka itu dia panggil ar-ra'du. Jadi ar-ra'du tu siapa? Ar-ra'du, yusabbihu ar-ra'du. Ar-ra'du tu, tengok, kata di para ulama dalam sini, dia kata ar-ra'du dengan makna guruh. Guruh hukum bertung tu, itu tasbih malaikat. Masya Allah, tabarakallah. Ha, ada setengah ulama kata ar-ra'du ai ni dalam kitab tafsir Ibnu Jauzi, ar-ra'du dia kata ismul malak, nama kepada malaikat yang menolak awan. Malaikat hak tolak awan tu nama dia sendiri tu ar-ra'du. Suara dia tasbih tu, hok tom bunyi tu, itu tasbih. Tasbih tu tuan-tuan. Dulu anak ada cerita Sulaiman, Khalifah Sulaiman tengah duduk di Arafah, tengah wukuf, tiba-tiba bunyi guruh, kom, langit. Dia pun terkanyak. Penasihat dia kata, Tuan Khalifah, hak kita dengar tu, Allah Ta'ala nak turun rahmat. Guruh ni biasanya akan mari lepas pada dia hujan. Mana turun rahmat? Itu kita takut. Bagaimana pada hari Allah Ta'ala tunjukkan kemurkaannya kepada hamba-hamba dia yang derhaka, Khalifah pakai tak akak kepala, menangis dia sampai ke petang, kerana memikirkan kalau setara ni rahmat nak turun, kita sudah kecup perut, bagaimana pada hari yauma tubaddalul ardu ghairal, pada hari Tuhan tukar-tukar semua langit dengan bumi, hari huru-hara yang besar, kita tak nak bayangkan bagaimana keadaan kita pada waktu itu. Nak selamat ada cara, adalah cara dia kan. Nabi Allah Ta'ala sebut dalam Quran, allazina qalu rabbana tsumma istaqamu, orang yang istiqamah, beriman, beramal, pada hari itu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, orang ni orang tak takut, orang tak dukung cerita, insyaallah mereka bangun dalam keadaan aman. Allahu akbar. Satu cerita, cerita ni panjang, kita ringkas ya. Daripada Ibn Abbas, Yahudi mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, "Eh Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Abul Qasim," dia panggil gelaran. "Kami nak tanya mu lima perkara. Kalau mu jawab, betul mu Nabi." Ah, lima perkara. "Kami akan ikut mu." Oh, sedak Yahudi cabar. "Mu boleh jawab soalan ni, mu Nabi, aku akan ikut." Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam buat perjanjian sebagaimana akhaz Israel kan ala banihi. Buat perjanjian dulu. Betul. Ah, janji betul. Allahu ala ma naqul wakil. Allah Ta'ala wakil janji kita. Baik, Nabi kata had. Lepas berjanji nak beriman, mari soalan. Panjang soalan, hanya baca satu je lah. Qalu akhbirna ma hadzal ra'du. Muhammad, cerita kepada kami, apa dia guruh? Tom, bunyi langit tu apa dia? Kata Nabi, malakun min malaikatillahi azza wa jalla muwallakum muwakkalun bisahab. Hak bunyi tu suara malaikat yang Allah Ta'ala lantik dia, tugas dianya jaga awan. Biyadihi aw fi yadihi mikhraqun min nar. Di tangan dia tu ada tongkat daripada api. Kerja dianya nak halau, nak tolak apa ni awan, nak pergi mana tempat yang dia nak turunkan hujan. Yasuquhu haitsu amara Allah. Dia akan tolak awan ni di mana Tuhan perintahkan turun hujan, turun.
Lepas tu kalau kita tengok ramalan nak turun hujan lebat sini, kita doa, ya Rabbi, pindah lagi. Minta pergi cuah atas laut, di atas mana-mana tempat yang tidak berbahaya kepada manusia. Oh. Qalu, fama hadha saut? Saut, kalau kita dengar itu apa? Qal sautuhu. Tu suara malaikat. Wa apa? Tasbih. Tom itu tasbih. Masya Allah. Qalu sadaqta. Benar Muhammad. Apa yang mu cerita? Panjang. Yang pentingnya soalan-soalan mari daripada ahlul kitab. Ahlul kitab ni dia tahu. Hadis ni rawahu Tirmizi dan lain-lain. Dia kata hadis ni dia tahu. Dia baca dalam kitab Taurat tentang perjalanan awan. Perjalanan ni malaikat dia tahu. Tapi apa boleh buat, sebahagian besar daripada mereka buat-buat tak tahu. Oh, tu jadi masalah kita ni. Dia tahu buat tak tahu. Bukan sekat buat tak tahu. Lawan Nabi SAW pula, kita kata inilah cerita dia. Yahudi ni, dia duduk di